kedai buah. Skrin dia $1 je. $1 dalam 4 ringgit tak kot. Beli aiskrim tadi lah. Kita tengok aiskrim ni. Okay. Eh, tak makan aiskrim. Oh, yeah. Oh, sedap. Yeah, all the same. Aiskrim. Kalau pergi Europe ni wajib beli aiskrim dia sebab aiskrim dia memang sedap. Jom kita makan aiskrim. Lagi pun sekarang summer, memang kena beli lah. Enjoy. Kasut saya ni memang bahaya sikit.